Assalamualaikum, selamat sejahtera dan hai semua. Anda bersama saya Fatin dari Soya Cincau dalam segmen perkembangan vaksin COVID-19 di Malaysia nombor 28. Antara isu yang akan diketengahkan dalam video minggu ini, suami yang lengkap vaksin dan negatif COVID-19 dibenarkan menemani isteri dalam bilik bersalin. Malaysia dijangka membuka sekatan perjalanan antara negeri pada bulan Oktober. Kenapa perlu daftar keluar MySejahtera? Dan banyak lagi isu lain yang akan dikongsikan. Vaksin Pfizer mungkin boleh diberikan kepada kanak-kanak di bawah usia 12 tahun dalam masa terdekat. Pengeluar vaksin itu telah menyerahkan data percubaan vaksin COVID-19 untuk kanak-kanak berusia 5 hingga 11 tahun dan dijangka akan memohon kebenaran kecemasan di Amerika Syarikat dalam beberapa minggu akan datang. Di Malaysia, vaksin Pfizer ini adalah satu-satunya vaksin yang telah diberi kelulusan bersyarat untuk memvaksinasi kanak-kanak berusia 12 hingga 17 tahun. Di UAE, pihak berkuasa di sana telah memberi lampu hijau untuk membenarkan vaksin Sinopharm China kepada kanak-kanak berusia 3 hingga 17 tahun. Menurut pengumuman rasmi, keputusan itu dibuat setelah ujian klinikal dan penilaian yang luas dijalankan. Kelulusan diberikan di bawah Undang-Undang Kegunaan Kecemasan. Untuk apa ciri daftar keluar di MySejahtera? Menurut KKM, ciri tersebut membolehkan algoritma khas mengukur tahap risiko pendedahan anda terhadap COVID-19 dengan lebih tepat. Ia digunakan untuk menanda pengguna MySejahtera sekiranya mereka tergolong sebagai kontak rapat ataupun kontak casual. Jika anda terlupa daftar keluar, itu tidak bermakna anda bermalam di tempat anda daftar masuk itu. Maka KKM akan menggunakan jangka masa purata. Tapi, anda digalakkan untuk daftar keluar kerana ia akan membolehkan algoritma menentukan risiko jangkitan dengan lebih tepat. Menurut KKM, AI yang menghidupkan sistem pemberitahuan kontak casual ini telah berjalan selama 200 hari. Sekiranya anda mendapat notifikasi kontak casual, anda perlu melakukan penilaian kendiri harian selama 14 hari. Sekiranya mengalami simptom, anda perlu jalani ujian COVID-19. Institut Penyelidikan Klinikal telah mengeluarkan satu kajian mengenai keberkesanan vaksin COVID-19 di Malaysia. Berdasarkan sampel hampir 1.3 juta individu, vaksinasi lengkap telah mengurangkan jangkitan sebanyak 88%, sementara vaksinasi separa mengurangkan jangkitan sebanyak 51%. Untuk kes ICU, vaksinasi lengkap mengurangkan kemasukan sebanyak 83%, sementara vaksinasi separa mengurangkan risiko sebanyak 38%. Sekiranya data itu dipecahkan mengikut jenama vaksin, AstraZeneca memiliki kadar tertinggi pada 96% diikuti oleh Pfizer 92% dan Sinovac 77%. Daripada segi menghindari kematian, vaksinasi lengkap mengurangkan risiko sebanyak 88% sementara vaksinasi separa mengurangkan risiko sebanyak 49%. Sekiranya data itu dipecahkan mengikut jenama vaksin, AstraZeneca berada pada tahap tertinggi berkesan mengurangkan risiko kematian akibat COVID-19 iaitu 96% diikuti oleh Pfizer 93% dan Sinovac 84%. Sehingga pertengahan September, Malaysia mempunyai 14.5 juta individu yang sudah divaksin lengkap. Daripada jumlah itu, seramai 953 individu ataupun 0.0066% telah diuji positif COVID-19 dan perlukan rawatan ICU. 50% daripada 953 tadi ialah mereka berumur 60 tahun ke atas dan 88.6% dari jumlah keseluruhan mempunyai komorbiditi. Untuk data orang yang lengkap vaksin tapi kehilangan nyawa disebabkan COVID-19, KKM melaporkan yang bilangannya berada pada 1,445 orang ataupun 0.01%. Daripada jumlah itu, 76% ialah individu yang berumur 60 tahun ke atas dan 92% daripadanya berada dalam kategori komorbid. Setakat 28 September, Malaysia telah mencatatkan 25,935 kematian akibat COVID-19. Sebelum ni, suami tidak dibenarkan menemani isteri di bilik bersalin semasa PKP sebagai langkah mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Berikutan permintaan orang ramai, Menteri Kesihatan YB Khairi Jamaluddin telah mengumumkan bahawa suami boleh menemani ibu hamil semasa bersalin. Walau bagaimanapun, kelonggaran ini hanya untuk suami yang sudah divaksin lengkap dan mereka mesti disahkan negatif COVID-19. Pengerusi Majlis Pemulihan Negara Tan Sri Muhyiddin Yassin telah mengumumkan bahawa perjalanan antara negeri dijangka akan dibenarkan dalam bulan Oktober. Ianya setelah 90% populasi dewasa telah lengkap divaksin.
SOP kini sedang diperhalusi dan kerajaan juga sedang berusaha untuk membuka semula sempadan antarabangsa. Buat masa ini, pelancongan antara negeri dibenarkan hanya di bawah gelembung perjalanan domestik. Ketika Langkawi dibuka semula untuk pelancongan, hanya pelancong yang divaksinasi lengkap sahaja dibenarkan ke sana. Mereka perlu negatif ujian saringan COVID-19 sebelum dibenarkan menaiki penerbangan ataupun feri untuk ke Langkawi. Sekiranya anda berada di Kuala Lumpur ataupun Selangor dan terlepas janji temu kedua vaksin AstraZeneca, anda kini boleh dapatkannya secara walk-in sebelum 4 Oktober. Ini adalah panggilan terakhir kerana semua PPV AstraZeneca akan ditutup pada 4 Oktober. Kerajaan juga ada mengumumkan bahawa selang dos vaksin AstraZeneca antara dos pertama dan kedua telah dikurangkan dari 9 minggu menjadi 6 minggu bermula 1 Oktober. Menurut YB Khairi, perkara ini adalah untuk memberi kemudahan kepada individu yang menerima AstraZeneca. Setakat 28 September, Malaysia telah memberikan lebih daripada 43 juta dos vaksin di seluruh negara. 23 juta individu atau 71% daripada jumlah populasi telah menerima sekurang-kurangnya satu dos. Sementara itu, hampir 20 juta atau 61.1% daripada keseluruhan populasi telah melengkapkan vaksinasi mereka dengan vaksin satu atau dua dos. Lembah Kelang mempunyai jumlah vaksinasi lengkap tertinggi dengan hampir 6.8 juta orang diikuti oleh Johor 2.1 juta, Sarawak 1.8 juta dan Sabah 1.6 juta. Baiklah, itu sahaja perkongsian saya untuk video minggu ini. Sekiranya anda mempunyai persoalan ataupun komen, silanya tekan di bawah. Jika anda sukakan video ini, sila tekan like dan subscribe saluran YouTube Soya Cincau BM. Ikuti kami juga di Facebook, Twitter, Instagram dan TikTok. Saya Fatin dari Soya Cincau. Kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Bye!